galakkan gambar-gambar ulama hak mati dah apa dah, tak galak gambar-gambar ni. Kerana umat zaman dulu mula-mula buat gambar. Lepas tu buat patung memperingati tokoh-tokoh yang dihormati. Lama-lama puja ke gambar tu. Akhir-akhir bila siapa generasi yang jahil. Maka sadun li zari'ah, untuk mengolok, mengelok perkara ni merosok, jangan buat gambar. Allah ni boleh baju, boleh macam-macam pula lah. Letak gambar di baju, tokoh-tokoh yang kita sayang buah gambar di baju. Itu tak molek dari segi Islam. Tak molek. Tidak digalakkan. Jangan buat. Bahkan ada ulama mengatakan haram. Tak boleh. Buah gambar di baju, buat t-shirt, buat apa ni. Ni saya tegur lagi sini, tak ada orang tegur lagi. Tegur. Tak boleh. Tak elok. Kita menghormati pemimpin ni, doa pada dia. Supaya Tuhan beri rahmat pada dia. Bukan buat patung dia, buat gambar dia. Tidak. Jadi orang mati-mati tu buanglah gambar senang. Doa aja. Minta supaya Allah Ta'ala beri rahmat kepada mereka.